Hai guys, Assalamualaikum. Selamat datang ke channel saya. Saya buat slime seperti ini. Ini sangat mudah ya, tak gunakan apa-apa sabun. Okey, bahan-bahannya adalah dynamo, clear glue dan air. Itu saja alat-alat yang akan macam. Mula-mula kita masukkan clear glue sebanyak elok ke dalam bekas. Lepas tu masukkan habis je lah. Masukkan bagi habis je sebab tinggi sikit. Kemudian masukkan air. Saya akan masukkan air ke dalam ni je. Sikit je, tak payah banyak. Lepas tu kalau korang bagi habis sikit, korang tuangkan air dalam ni. Tak bazirkan. Kurang-kurang ni. Lepas ni korang boleh lah simpan untuk letak dynamo ke, setilator ke, boleh je. Macam saya akan simpan letak setilator. Saya ada borax kat rumah. Okay ya. Ni dah macam apa tu? Dah habis dah, tapi ada sikit-sikit gitu. Ada okay dah siap. Lepas tu korang kacau sampai dia merata, okey? Tapi korang boleh tambah air lagi. Saya letakkan banyak sikit, so saya akan tambah lagi satu tutup. Lepas tu kita masukkan ni dinamo. Kita kacau lagi. Air tu kalau boleh jangan banyak-banyak sangat. Kalau nanti kena guna dinamo banyak. Saya nak mengubah dah. Ni ikut warna dynamo ya. Ini tak jadi clear kot rasanya. Jadi clear. Saya buat kita guna clear dulu. Kalau guna white glue kan tak ada clear. Ini stiker je. Wah. Ini lapis yang tadi saya buat tapi keras sikit. Sebenarnya saya dah buat banyak video tapi semua tu hilang. Entah ke mana. Kacau je. Ini sikit. Kita tambah dynamo je. Boleh tambah rambut rapi. Macam bazing nak rambut je. Stikinya. Ini dah mengubah ya. Tapi sikit.
penat lah. So, saya akan main seni satu tangan je. Sebab lagi satu tangan ni bekas tak lebih merah. So, yang ni saya tambah lagi sikit dynamo. Tak sticky je. I don't know why. Kiss. Nah. Ayo. Tada. Nah, menjadi dah menggumpal dah. Tiba-tiba menjerit. Terguna tangan ni. Jagung. Mak tahu. Kat aunty. Dah jadi. Tadi mama suruh simpan sikit kan. Sangat soft. Bunyi dia kuat. Scratchy. Ya. Oi. Okay. Apa lagi? Okay, dah jadi dah. Itu saja untuk hari ni. Tak. Ni beza sikit lah sebab yang ni